Pernah tak kita terfikir, macam mana sebuah kawasan yang dulunya dihuni oleh penduduk asal, tiba-tiba bertukar wajah? Kedai-kedai berubah pemilik, bahasa di jalanan pun bukan lagi Melayu, dan yang paling mengejutkan, mereka yang kini menguasai kawasan itu bukan pun rakyat negara ini. Ini bukan kisah biasa, ini kisah sebenar. Dari Chowkit ke Bukit Bintang, dari pasar borong ke taman mewah, ada satu corak yang berulang, pendatang tanpa warisan. Kini mendominasi kawasan yang dulunya milik orang kita. Siapa mereka? Bagaimana mereka boleh ambil alih perlahan-lahan? Dan di mana kita, anak watan? Untuk memahami bagaimana semua ini bermula, kita kena undur ke era awal 1990-an. Ketika itu, kemasukan warga asing ke Malaysia masih terkawal majoritinya datang sebagai buruh binaan atau pekerja ladang. Mereka tinggal sementara tidak mengganggu ekosistem masyarakat tempatan tapi selepas tahun 2000 sesuatu mula berubah kemasukan warga asing meningkat mendadak bukan lagi sebagai pekerja tapi sebagai penduduk kekal tidak rasmi mereka menyewa rumah dalam komuniti membuka warung sendiri malah berkahwin dengan warga tempatan satu kawasan yang dulunya 100% dihuni Melayu kini 70% dipenuhi warga asing Bahasa ibunda bertukar, budaya asing jadi dominan. Dan anak muda tempatan semakin terpinggir. Perlahan-lahan, kampung kita bukan lagi kampung kita. Kenapa ini berlaku? Dan siapa yang membenarkan? Warga asing bukan datang dengan kekerasan. Mereka datang dengan strategi senyap. Bayar sewa lebih mahal dari orang tempatan. Sanggup sewa dua hingga tiga lot sekaligus. Bila tuan rumah nampak duit masuk laju, mereka tak peduli siapa penyewa. Premis kosong diambil, gerai lama disewa. Ada juga kes di mana mereka guna nama warga tempatan untuk daftar lesen sedangkan hakikatnya yang urus, yang jaga, yang kutip duit, semua mereka di Chow Kit, Klang, Bukit Bintang dan beberapa lokasi lain banyak lot. Kedai dipegang oleh satu kumpulan warga asing yang sama. Ada dalang yang uruskan semuanya lengkap dengan sindiket pelindung dan mereka bijak Apabila ada serbuan, semua dokumen lengkap, tapi bila disiasat, banyak dokumen itu palsu atau pinjam nama. Taktik mereka tak ganas, tapi perlahan-lahan mengubah peta ekonomi bandar. Kita hanya sedar bila terlalu lewat, bila pasar malam, kedai makan, tukang gunting pun semua bukan lagi milik tempatan. Ramai tertanya-tanya, kenapa mereka boleh bebas sangat? Tak takut ke dengan pihak berkuasa? Tapi inilah persoalan paling besar. Siapa sebenarnya yang lindungi mereka? Ada laporan kata mereka setel awal-awal. Bayar bulanan kepada pihak tertentu. Maka kalau ada serbuan, semua dah tahu awal. Yang datang pun cuma ambil gambar dan pergi. Kita tak tuding semua pihak, tapi beberapa pendedahan dan tangkapan sebelum ni tunjuk ada dalang dalam sistem. Ada penguat kuasa makan rasuah, ada ejen dalaman yang bocorkan maklumat dan lebih menggurunkan ada juga warga tempatan yang jadi pelindung daftar syarikat, guna nama sendiri. Tapi sebenarnya, bisnes dikendalikan 100% oleh warga asing. Bila disiasat, semuanya sah atas kertas. Dalam satu kes di Kelang, ada rangkaian 18 kedai runcit yang semua milik warga asing. Tapi lesen atas empat nama orang tempatan. Bila seorang disiasat, dia kata tak tahu pun dia ada tiga kedai lagi. Inilah masalah kita, rasuah, pengkhianat dalaman. Sistem yang longgar. Bila semua ini digabungkan, jadilah lubuk emas untuk warga asing kuasai ekonomi kita. Bila warga asing bebas berniaga, siapa yang paling terkesan? Rakyat tempatan, khususnya peniaga kecil, penjaja Melayu yang selama ni cari makan halal dengan susah payah. Ramai peniaga tempatan mula gulung tikar. Kos sewa naik sebab warga asing sanggup bayar lebih. Lokasi strategik direbut mereka. Pelanggan pula lari sebab harga yang ditawarkan warga asing jauh lebih murah walaupun kualitinya dipersoalkan. Di pasar malam, di gerai tepi jalan, di medan selera peniaga kita mula rasa tertindas. Mereka tak mampu bersaing dengan modal luar yang entah dari mana datangnya. Bahkan ada kes warga tempatan diugut supaya kosongkan lot. Lagi menyedihkan, ada yang kata, "Dulu tempat ni semua orang kita berniaga." Sekarang, tinggal 2 hingga 3 J. Lain semua dah tukar tangan, suara kecewa ini bukan rekaan. Ia realiti di banyak tempat, dari Chowkit ke Johor Bahru. Dari Pulau Pinang ke Melaka. Kalau ini dibiarkan, masa depan anak bangsa kita akan tergadai. Apa akan jadi kalau 10 tahun lagi? Semua sektor ekonomi kecil dikawal warga asing? Di mana tempat anak cucu kita nak mula berniaga nanti? Ramai tertanya-tanya macam mana warga asing ni boleh buka kedai. Gerai, malah restoran tanpa permit sah? Jawapannya mungkin lebih gelap daripada yang kita sangka. Di sebalik semua ini, ada jaringan sindiket yang terancang. Sindiket ini bukan calang-calang. Ada yang disokong oleh orang tempatan sendiri yang sanggup jadi front untuk daftarkan lesen, permit dan SAM tapi hakikatnya semua dipegang oleh warga asing. Mereka gunakan taktik halus. Contohnya, ada kedai didaftarkan atas nama Abu, tapi semua operasi dijalankan oleh Raju atau Muhammad yang bukan warga negara. Bila penguat kuasa datang, mereka hanya tunjuk lesen, tapi orang sebenar di belakangnya lepas tangan. Ada juga yang berselindung di sebalik go atau yayasan kononnya untuk kebajikan. Tapi bila diselidik, ada unsur penipuan permit, pemalsuan dokumen, malah penyeludupan manusia. Lebih mengejutkan, dalam beberapa kes, mereka disokong oleh individu berpengaruh, termasuk bekas pegawai, tauke besar, malah ahli politik tempatan. Inilah yang buatkan tindakan penguat kuasa sering terhalang atau dilewatkan. Rakyat mula persoal, siapa lindungi mereka? Kenapa operasi hanya sekerat jalan? Kenapa selepas disita, mereka boleh buka balik macam tiada apa berlaku? Inilah realiti di sebalik tabir yang rakyat perlu tahu. Bukan semua warga asing bersalah, tapi bila sindiket semakin berani, rakyat pula yang jadi mangsa. Bila kerajaan diam, bila penguat kuasa seolah-olah pejam mata, rakyat mula bangkit sendiri. Ada yang rakam video, ada yang buat laporan, ada yang tubuhkan gerakan komuniti tempatan untuk kawal semula kawasan perniagaan mereka. Di setengah kawasan, kita lihat bagaimana peniaga Melayu bersatu mula tutup ruang kepada warga asing mereka guna saluran undang-undang tekan put, malah buat aduan bertulis kepada menteri. Tapi bukan mudah, ada yang terima ugutan, ada yang kedai mereka tiba-tiba disita balik, ada pula yang digelar rasis hanya kerana mahu pertahan rezeki di tanah sendiri. Satu kes tular di Melaka, seorang peniaga wanita Melayu. Dia pet dua kedai warga asing yang tak ada lesen sah. Dia pernah buat empat aduan tapi tiada tindakan. Malah dia pula yang kena audit dan siasatan. Di Kuala Lumpur, ada penduduk buat sidang media tentang kedai-kedai runcit, warga asing yang jual barang seludup, tapi hanya selepas itulah baru ada tindakan. Ini bukan isu bangsa, ini soal undang-undang. Kalau rakyat tempatan pun perlu ikut peraturan, kenapa warga asing boleh lepas tangan? Tapi apa yang kita nampak bila rakyat bersuara? Bila konten didedahkan secara terbuka, barulah ada sedikit tindak balas. Maknanya kita tak boleh diam. Suara rakyat itu senjata. Soalnya sekarang kita nak tunggu sampai bila? Sampai semua tapak perniagaan dikuasai? Sampai anak muda tempatan tak dapat bersaing? Sampai jenayah jadi biasa dan kita terpaksa diam. Kalau penguat kuasa lambat bertindak, suara rakyat tak boleh diam. Zaman sekarang, media sosial adalah kuasa. Bila kita bersatu, bila kita viralkan tekanan itu nyata. Pihak berkuasa tak boleh tutup mata selama-lamanya. Apa yang boleh kita buat? Pertama, rakam dan laporkan. Jangan takut. Kalau nampak warga asing berniaga tanpa lesen, simpan bukti. Lapor ke PDRM. Kalau mereka cabar, kita ada undang-undang. Kedua, edukasi masyarakat. Ramai orang kita tak tahu hak mereka, tak tahu beza antara permit kerja dan permit berniaga. Bila ada kesedaran, barulah ada kekuatan. Ketiga, boikot kedai yang langgar undang-undang. Jangan beri keuntungan kepada mereka yang tidak sah. Kita sokong peniaga tempatan yang ikut peraturan. Ini bukan soal perkauman, ini soal kedaulatan ekonomi. Keempat, bersatu dalam komuniti. Kalau satu orang bersuara, mungkin senyap. Tapi kalau satu taman, satu kawasan bersatu, suara itu tak boleh diabaikan. Akhir sekali, tekan secara konsisten. Buat laporan. Tulis di media buat video pendedahan, take wakil rakyat. Bila mereka tahu rakyat sedang memahati, mereka akan mula gerak. Kita tak anti orang asing, tapi kita anti kepada penyalahgunaan sistem. Bila warga asing yang tiada lesen boleh berniaga, tapi rakyat sendiri kena saman sebab buka kedai lambat itu bukan keadilan. Masa depan negara ini milik anak-anak kita. Kalau kita biarkan sekarang, esok nanti kita sendiri akan dipersalahkan. Maka jangan diam. Suara rakyat, senjata terakhir yang masih kita ada. Kita tak minta lebih, cuma minta hak kita sebagai rakyat Malaysia dihormati. Bila undang-undang dilanggar dan dibiarkan, maka runtuhlah asas negara. Hari ini, kita lihat kawasan demi kawasan yang dahulunya milik peniaga tempatan. Kini dibanjiri oleh warga asing. Bukan lagi sekadar bekerja, tapi membuka perniagaan tanpa permit, menyewa kedai tanpa lesen dan menguasai ekonomi mikro di tempat kita sendiri. Kalau ini berterusan, tak mustahil suatu hari nanti, orang tempatan hanya mampu jadi penonton. Anak-anak muda kita terpaksa keluar bandar, sedangkan pusat bandar dikuasai oleh pendatang. Jangan sampai kita jadi seperti mereka yang dulu pernah dijajah. Jangan sampai kita jadi pelarian ekonomi di tanah tumpah darah sendiri. Jangan sampai kita hilang suara kerana terlalu lama mendiamkan diri. Negara ini tak dibina dalam sehari. Ia dibina oleh darah, keringat dan perjuangan orang lama. Maka, tugas kitalah untuk mempertahankannya. Kita bukan menolak orang asing, tapi kita menolak ketidakadilan. Kita menolak kebanjiran yang tak dikawal. Kita menolak sistem yang membenarkan pelanggaran undang-undang, terus berlaku seolah-olah tiada. Siapa peduli? Semoga video ini menyedarkan kita semua bahawa masa untuk bertindak adalah sekarang. Bersatu kita teguh, bercerai kita jadi pelarian di tanah sendiri.